Barisan Nasional BN Sarawak yakin boleh memenangi sekurang-kurangnya 28 kerusi parlimen daripada 31 kerusi yang dipertandingkan pada Pilihan Raya Umum ke-14. Ketua Menteri Sarawak, Dato' Abang Johari Tun Opim kata sasaran itu merupakan misi utama BN Sarawak, termasuk merampas semula 3 lagi kerusi yang dimenangi pembangkang pada PRU lalu. Selaku pengerusi BN Negeri, pelancaran Jentera Pemuda BN Sarawak hari ini dapat memastikan kelancaran kempen menjelang PRU 14 sekaligus membawa kemenangan besar. Saya selaku pengerusi Barisan Nasional sudah tentu mengharapkan kejayaan dalam pilihan raya yang akan datang. Kita hendakkan sekurang-kurangnya beliau kata demikian ketika Majlis Pelancaran Jentera Pemuda BN Sarawak di Padang Salpas, Jalan Muhibah di sini petang tadi. Abang Johari juga yakin Jentera Pemuda BN akan menjadi benteng hadapan bagi memastikan kemenangan besar buat BN. BN kini berada dalam keadaan siap sedia dan hanya menunggu paluan gong daripada Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak untuk berperang pada PRU 14. Pada majlis itu, kira-kira 1,500 pemuda BN hadir memberi sokongan pada Ketua Menteri.